kenapa saya sayang suami saya? Saya sayangkan suami saya sebab beliau mempunyai misai yang sangat tebang. Siti sayang misai tebang. Siti sayang KK. Lepas kahwin pun tak suka nak harapkan suami. Mohonlah tak pilah mereka nak buat apa, kan? Tuhan sudah temukan, Tuhan sudah jodohkan. Kau kahwin je lah. Dapat pun si Dayan ni. Dayan ni pun tak keluar lagi dah. Adik, Dayan. Sabar dulu, Dayan. Kali ini seorang yang sangat penyayang, sangat romantik. Betul tak sayang? Betul tak sayang? Sayang! Betul tak? Tapi suami saya cik sotong. Saksikan Suamiku Encik Sotong Isnin 10 malam.